Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua pelajar. So hari ini kita akan masuk kepada kelas yang seterusnya. Okay, lesson number 3 untuk lecture number 3. Uh, so kat sini dalam measure dalam topik kali ni kita akan belajar tentang measure of center tendency di mana uh, anda semua akan belajar uh, bagaimana untuk calculate mean, mode dan median dalam tiga bentuk soalan. Okey, Bentuk soalan ni adalah dalam bentuk ungroup in raw data. Satu lagi adalah ungroup in frequency table. Dan satu lagi adalah group data. Okey, Ada tiga bentuk. Di mana hari ini, kali ini kita akan fokuskan kepada bagaimana untuk menjawab ketiga-tiga bentuk tersebut. Okey, So kita mulakan dulu dengan ungroup data, ungroup in raw data dahulu. So apa itu ungroup in raw data basically? Dia adalah ungroup data dan dia juga adalah dalam bentuk raw. Okay. So benda ni basically kita boleh kita boleh huraikan dengan mudah Dia adalah data yang dalam form of number listed okay. So contohnya nombor listed ni adalah contohnya data yang seperti ini okay. 30, 35, 20, 31, 28 Ini adalah nombor yang berbentuk ungrouped in raw data Macam mana bentuk lainnya? Ha, mungkin bentuk lain kita boleh tengok Ataupun adalah bentuk yang uh, seperti inilah okay. Ha, ini adalah bentuk-bentuk yang raw Raw nilai raw nilai raw data ungroup data yang dalam bentuk dalam bentuk raw okey so kita akan jawab soalan yang ini dahulu lepas tu kita akan tengok soalan pasir lah satu atau dua soalan pasir uh, baru kita akan selesaikan lah bersama-sama alright so kita tengok apa yang ada dalam uh, formula yang kita akan pakai dalam ungroup in raw data ini yang pertama sekali kita gunakan formula min lah min ni dia punya simbol ni adalah x bar So x bar ni sama juga dengan uh, total of x over n x ni adalah number of x ni data lah okay. ni adalah data Michael n ni adalah number of data okay. ada beza tu, number of data ni adalah bilangan data lah okay, bilangan data berapa banyak kalau macam contohnya data ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 so 9 data lah kat sini, 9 Alright. So mod ni pula adalah apa? Mod ni adalah data that uh, most often occurred. Uh, dia mudah cerita adalah benda yang selalu diulang. Okay. Benda yang selalu berulang. So berapa banyak kali ulangan itu, itulah dia mod lah. So, siapakah orang yang paling mod dalam uh, subjek itu, maka dia adalah pelajar yang uh, berulang kali lah. Uh, berulang kali. Dia saja Frequent. Okay. So median ni nak cari median kita kena pakai step lah kita ada lebih kurang dua step je pun tak banyak So step one adalah kita kena pastikan data tersebut untuk dapatkan median ni ni merupakan kita nak dapatkan nilai yang paling tengah. Okey, paling tengah. Uh, siapakah orang yang paling median? Orang yang paling middle lah, kan? Okay, Tengah-tengah. So pertama sekali yang kamu kena buat bila nampak soalan median ni adalah kamu kena put data in ascending order. Apakah itu ascending order? Data-data yang banyak-banyak ni kamu kena buat adalah bentuk menaik. Ha, nah, maksudnya daripada rendah, data yang rendah Contohnya data itu sampai rendah adalah nilai Mungkin 20 kan Rendah kan So kita akan 20 dulu Lepas tu kita akan buat Secara berterutan Sehinggalah yang paling kecil Sampailah ke Yang terbesar Okay so ascending order Lepas kamu dah dapat nilai ini Baru kita tengok kepada Median Kalau nombornya ganjil Kita boleh dapat teruslah lah Tengah-tengahnya Tapi kalau nombor tersebut Adalah nombor Genap jadi so, ada, ada dua jawapan dekat situ So kita kena campurkan dan bahagikan dengan dua So kita akan tengok soalan ni nanti bagaimana untuk jawab Soalan ni yang melibatkan mean, mod dan juga median So kita go through dengan soalan example yang pertama So ini adalah age uh, Example one is the age of 9 workers in nursery So find mean, uh, mod and also median So we started with the first one mean, mean, x bar x bar the formula is total of x over n so basically we have to understand the total of x ni adalah nilai hasil tambah lah okay, sum of x sum of x, x ni adalah data data ni lah data dia so kita kena dapatkan hasil tambah ke semua data so saya tambah 30 campur dengan 3 tambahkan semuanya dan saya perlu bahagikan dengan 9 okay. So basically kita kena tambahkan semua dan kita kena bahagikan dengan 9 So kamu akan dapatkan jawapannya adalah sebanyak 259 bahagi dengan 9 So jawapan akhirnya adalah 28.78 Pakai dua titik kepuluhan eh. So ini adalah nilai min kamu Bagaimana pula kalau soalan itu nak dapatkan nilai mod? So mod ni adalah the highest frequency Highest frequency adalah bukan nilai yang paling besar Itu adalah the highest value okay? Kalau kita kata Encik yang paling highest frequency Adalah yang nilai yang paling besar di sini Contohnya yang paling besar adalah 35 yang paling besar So ini bukan the highest frequency Ini bukan mod Ini adalah the highest value okay? The highest data tapi nak kata frekuensi ni adalah nilai yang paling kerap muncul Contohnya 30 ke? Bukan 30 35 Bukan 35 20 Kalau 20 31 pun hanya ada satu saja 28 Tiada 25 25 So 25 lah So mod ni adalah 25 Sebab apa 25? Sebab 25 ini ada muncul sebanyak 2 kali Itu saja untuk mod Alright, kalau kamu beri nilai ni ada dua nilai yang sama Contoh kat sini ada 30 3 ada 33 lagi di sini. So ada dua nilai 20, ada dua nilai mod kat situ. So jawapan ni ada 25 dengan 33 lah kalau nilai dia setara. Okey, begitulah cerita dia. Tapi kalau semuanya nilai ni tak ada mod. Semuanya nilai dia satu saja keadaan dia. Ke? Semua orang tak ada mod. So jawapan dia mod dia kosong lah Tak ada mod. Okey. Uh, macam kes kamu ni ada nilai yang outstanding, ada lebihan so kita letak kat sini 25. Alright, nombor tiga adalah kita nak dapatkan nilai um, median okay. Median, first thing yang kamu kena buat adalah kita kena buat uh, ascending order Kita kena arrange balik Kita start dengan nombor 20 dahulu So bila kamu dah buat ascending order ini, uh, pastikan ascending order dan kita kena kira berapa kah bilangan dia. Mesti cukup 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, dah cukup 9, barulah kita boleh buat kiraan secara cari siapa yang middle lah. Okay. Di tengah, tengah, kita boleh kira begini. 1, 2, 3, 4 dan 5. So, ni adalah middle lah. Ni adalah median. So kita tulis balik median is equal to 30 As simple as that okay. Tapi kalau nilai kau kat sini kita ada nilai genap dengan berganjil ni Bila berganjil kita nampak kat 30 ni lah Senang sikit kita nak kira median ni Tapi kalau nombor tu ada dua adalah genap So kita kena campurkan 30 dengan 31 ni Kita kena dapatkan di middle lah Tapi kalau nombor ni genap Tapi nombor ni adalah berganjil Maka kita boleh dapat terus jawapan dia untuk median ini. Selesai untuk example yang pertama kita masuk kepada example yang kedua pula okey so kita masuk kepada example yang kedua ini tahun Jun 2017 so ini adalah soalan dia so kita terus kita terus jawab soalan ni solution kita dapatkan nilai min dahulu so min so, kita teruskan dengan kita dapatkan nilai min dahulu x bar sama juga dengan um total of x over dengan n sama juga dengan 6 So nilai dia adalah 69 per 10 Sama juga dengan 6.9 So ni adalah min dia lah Untuk X bar dia So kita masuk pula kepada bahagian mode So mode dia adalah Kita tengok saja kelas uh, Mode dia 7 sebanyak 3 kali Dan 8 2 kali uh, Tu je lah So basically yang paling tinggi sekali Bilangan yang occurred adalah 7 So mod dia adalah 7 Okay so median pula kita kena buat uh, untuk median so kita kena buat arrangement order ascending order kita start dengan 3 dulu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kat sini nilai, nilai ni adalah nilai yang genap Okay bila genap kamu kena tengok kiraan dia berdasarkan di manakah tengah ni so, 1, 2, 3, 4 dan juga 5 So 7 dengan 7 ni adalah dia punya value lah So 7 di antaranya adalah 7 campur 7 bagi 2 adalah Median sama dengan 7 jugalah Okay As simple as that Siap untuk yang bahagian ini Kita masuk pada bahagian yang seterusnya So kita masuk pada bahagian yang kedua Bentuk soalan yang kedua Iaitu ungroup data in frequency table Sebelum ni ungroup data dalam raw ungroup in raw data ok sekarang kita masuk pada ungroup data in frequency table so dia melibatkan frequency table kalau sebelum data tu dalam bentuk nombor saja form of listed sekarang dalam bentuk table ok yang ni table dia lah contoh dia so several data in the frequency table itulah maksud dia so kita punya mean uh, mode dan median pun ada perubahan juga contohnya dalam bahagian mean ni x bar kamu ni dia tak pakai yang total of x over n tu tak ada dah ni tak ada dah eh so X bar ni boleh jadi macam-macam lah bergantung kepada bentuk data yang soalan pakai kalau soal soalan yang dalam bentuk frequency table seperti ini so inilah formula kita kena pakai Okay um, so X bar ni sama juga dengan total sum of F F ni frequency darabkan dengan data asal X hasil tambah semua kan dan juga hasil tambah frekuensi. Alright, so adalah min So untuk mode ni sama macam sebelum ini uh, Mode ni bermaksud data yang mempunyai eh, highest frequency lah okay. Untuk median lain sikit kita kena buat uh, tambahan kolom Iaitu cumulative frequency uh, Lepas kita dah dapatkan cumulative frequency ni Kita kena identify position median dengan Menggunakan formula frequency Total frequency bahagikan dengan 2 So the middle point tu kita kena identify position of median So lepas tu kita kena refer send, uh, community frequency ini dan dapatkan nilai median value dekat X lah. X ni adalah value of data kamu ni, bahagian sini. Okay, X. Okay, cool. So kita teruskan dengan example yang ketiga. Inilah bentuk soalan dia. Biasanya dia akan kamu dalam dua kolom saja. Lepas tu dia akan suruh kamu tanya, dia akan tanya kamu uh, mean, mode dan juga median. Alright, so kita terus uh, dapatkan nilai solution. solution ni first kali kita nak dapatkan dulu dia punya nilai min lah ok x bar so min x bar ini kita kena kalau boleh pilih lah tulis lah formula siap-siap dulu so formula x bar ni boleh jadi macam-macam ni -macam, eh. boleh jadi yang sebelum ini so total of fx over dengan total of f di sini kita kena tengok apakah column yang untuk f ni apa yang column untuk x so dalam sini kita ada dua column saja So basically kalau frekuensi ini adalah kolom Kolom frekuensi maka ni adalah kolom bagi F lah okay. F kamu ni F ni dengan F ni kolom dia Manakala untuk yang bagian X ni Ni adalah dia punya data Data kamu yang ni. Mulaan dia ni Ni adalah X okay. Uh, so kita nak dapatkan hasil darab F dengan X ni Tapi hasil campur semua So cara ni adalah kita kena dapatkan 4 kali 3 Campur dengan 8 kali 14 seterusnya cara yang lebih mudah adalah kita kena buat extra column kat sini column f dot kan dengan x ha, simple so fx ni adalah 4 kali 3 berapa? 12 begitu so 8 kali 14 kita boleh kirakan 8 kali 14 sama dengan 112 dan kita buat semuanya lah 16 kali 13. Ok, so ini adalah data kita dapat So kita campurkan semua data ni sebab kita nak dapatkan nilai sum eh. Sum, so kita pun campurkan dengan 144 So, hasil tambah ni adalah 796 So, 796 ni Terus kamu boleh dapatkan nilai 796 di sini Settle sudah tapi dia nak dapatkan total frekuensi. Frekuensi kamu ni belum kita dapatkan nilai total dah dulu. Kita dapatkan pula nilai totalnya. 3 campur 14, campur 13, campur 9, campur 6, campur 5. So, dapatkan nilai 5, 50. So, 50 kat situ. 7, 96 bahagi 50. So, kita dapat nilainya adalah 15.92. So, ni adalah nilai bin dia lah So, bila dah selesai kita dapatkan nilai yang ini Kita masuk kepada, kepada bahagian yang seterusnya Iaitu kita kena dapatkan nilai mod pula ha, Nilai mod pula So, untuk nilai mod pula uh, Kita tahu ia adalah the highest frequency So, highest frequency yang mana satu? Kamu boleh tengok dekat bahagian kolom frekuensi ni Di manakah yang, siapakah yang data yang mempunyai nilai frekuensi yang paling besar? Iaitu, adakah 14? Adakah 13? Jawapan dia of course adalah 14 Tapi kalau kamu letak jawapan dia adalah 14 Ini adalah jawapan yang salah Okey? Sebab dia kata apa? Dia kata data ini uh, Yang mempunyai highest frequency lah. So data ini siapa? Data data adalah value X So bukan 14 jawapan dia Tapi ini jawapan dia adalah 8 So jawapan dia bukan 14 Jawapannya adalah 8 ha. Siapa bagi jawapan dia 14 Salah lah jawapan dia Jawapan dia adalah 8 8. Mesti refer dekat bahagian data ini. Alright. So, saya sudah untuk bahagian nombor 3, 2, Roman. Kita masuk kepada yang nombor 3 adalah kita dapatkan nilai bagi median. Median adalah titik tengah. Nak dapatkan siapakah median di antara semua ni. Alright. Okay. So, cara yang paling mudah adalah untuk kita dapatkan ni adalah kita kena buat kita kena buat satu lagi kolom iaitu construct cumulative frequency. Saya tambah satu lagi kolom frekuensi ok saya katakan kolom kumulatif frekuensi frekuensi kumulatif frekuensi ni maksudnya adalah uh, kekerapan longgokan eh. dalam bahasa Melayunya kita panggil sebagai kekerapan longgokan okay. Kedepan longgokan ni, kita nak longgokkan frekuensi lah. Okay? Kita nak longgokkan, kumulatifkan frekuensi. Frekuensi kamu start dengan 3. Kita nak longgokkan daripada atas sampai lah ke bawah. So, kita start dengan 3 dahulu sebab nilai 3 ni, 3 dulu. So, 3 ke bawah ni, 3 campur 14 lah. 3 campur 14 sama dengan 17. Gitu. 17 ni pula campur dengan 13. 17 campur 13 sama dengan 30 pula. 30 campur 9, 39 39 campur 6, 45 45 campur 5 Sama dengan 50 Yang ni kamu jangan totalkan pula Tak perlu eh Tak perlu totalkan So, cumulative frequency kamu yang inilah Nilai eh okay. So, dia kata kat sini total ini Total of F ini kita kena bahagikan dengan 2 So, benda ni sebenarnya kamu kena bahagikan dengan 2 Kamu akan dapat dia punya middle dia So, contohnya Untuk dapatkan median saya dah buat cumulative frequency kan So, frequency dia total of f over 2 ni nilai dia 50 total frekuensi 50 bahagi dengan 2 sama dengan 25 25 ni berada di mana? kat mana 25? so adakah dia berada dekat sini, sini, sini atau sini? Ha, kamu jangan refer kat sini, tak boleh lah refer sini kita refer dekat kumulatif okay. so 25 ini kalau contohnya kosong 3 ini nilai ini adalah daripada kosong hinggalah 3 Lepas 3, 4. 4 sehinggalah 17. Di mana ke 25 ni? 17 pula, ini 18 sehingga 30. Yang ini pula adalah 31 sehingga 39. Ini tak payah tulis lah. Kamu just perlu tahu saja. So, 25 ini berada dekat di sini. Dekat sini. 18 sehingga 30 ni ada 25. So, inilah median dia. Kita jangan ambil nilai-nilai ni -nilai pula. Nilai yang kita akan ambil adalah nilai yang 16 lah. Inilah jawapan dia. So, median adalah 16. Okay. So, itu sajalah untuk soalan ini. So, kita boleh tengok satu lagi example. Supaya kamu boleh faham. So, example 4 ni kita tengok. Ini adalah jadual dia. Ini soalan kita. Lebih kurang sama juga. Uh, so, dia suruh kamu dapatkan nilai min. Okay. Min kamu adalah X bar. Sama dengan total of Fx over total of F. So, total of Fx ni kita kena label dulu set siap kan kembali-balik kita kena label di manakah frekuensi frekuensi biasanya adalah data yang naik turun ada naik ada, ada turun manakala kalau data ni biasanya data ni datanya dalam bentuk ascending order ok secara membesar meningkat secara teratur lah kan macam contohnya macam ini meningkat teratur ini pun meningkat teratur juga uh, ini pun sama juga so ini adalah X ini adalah F so kita label set siap dan kita kena dapatkan hasil tambah F dengan X So kita buat another column Darabkan Proses darab diorang So 45 kali 3 Kita pun dapatkan nilai dulu 45 kali 3 So, kita dapat inline ni, kita kena dapatkan dia punya hasil tambah. Uh, hasil tambahnya adalah sebanyak 2851. So, kamu boleh kira sama-sama nanti. Uh, okay, ini hasil tambahnya adalah sebanyak 60. So, uh, total of effects adalah yang inilah, 2851. Hasil tambah ke semua ini data yang kamu dah kira. Manakala hasil tambah bagian bawah ni adalah hasil tambah frekuensi sahaja, 60. So, kita boleh kira 2851 bahagikan dengan 60 nilai ni adalah 47 perpuluhan 52 okay. basically itulah untuk soalan yang pertama soalan nombor 2 pula adalah berkaitan dengan mod, siapakah uh, mod bagi uh, data ini so of course jawapannya mod ni kita kena tengok refer dekat kolom frekuensi yang paling highest adalah 18 so 18 ni datanya adalah 48, so mod dia adalah 48, settle So langkah ketiga pula adalah mendapatkan nilai median. Untuk dapat median ni kamu kena wujudkan satu lagi kolom kumulatif frekuensi. So saya buat dulu Kumulatif punya ah uh, tu kolom. So kolom dah settle, Kita tambahkan kita longgokkan uh, frekuensi ini starting dengan nombor 3 terlebih dahulu. 3 campur dengan 11, 14, 14, 14 campur dengan 15, 29. 60. So nom, nilai data ini mesti sama dengan nilai data ni lah. Okey, jangan ada yang kurang dan terlebih pula. Okey. So kita kena dapatkan dia punya nilai tengah dia total of f bahagi 2 di manakah kedudukan frekuensi di middle ni. So 60 bahagi dengan 2 kita dapat nilai dia adalah so 60 bahagi dengan dengan 2 so kita dapat nilai dia adalah 30. 30 ni di mana? Okey. Macam tadi kan 30 mungkin kita kena buat dulu 0 hingga 3 dia punya Selepas 3, 4 4 dengan 14 ni Yang ini punya bahagian 14, 15 hingga 29 Yang ini punya bahagian 30 hingga 47 Yang ini punya bahagian So 30 ini berada di sini So kita boleh label set siap Median ni adalah Bukan 47 Tapi nilai adalah 48 juga So jawapan dia adalah 48 So Siap sudahlah untuk Bentuk soalan yang kedua ini So kita masuk pada bahagian yang ketiga pula. Okay, alright. So, okay. So kita masuk pada bahagian yang terakhir untuk lecture kali ini, iaitu bahagian bagi bahagian, bahagian group data. So group data ni adalah data yang uh, diberikan dalam kelas interval. So kelas interval ni, dia sama juga macam yang tadi juga cuma data yang ini dalam bentuk grouping Okay, grouping ni dia ada kelas interval lah, 5 hingga 10, 11 hingga 6, basic sama saja macam tadi juga Cuma yang ni bukan solid number, dia dalam bentuk yang ada range Bila range ni dia boleh jadi 5, boleh jadi 6, 7, 8, tak tahu Tak tahu nilai dia berapa kan Contohnya macam ni kan, kalau soalan yang ni datanya adalah data yang solid 4, 8, 16 Perbandingkan dengan data yang inilah, so data yang ni dalam bentuk range So ini kita panggil sebagai group data So, group data ni, formula dia uh, untuk mean, sama macam tadi juga. Uh, x bar sama dengan total of fx uh, bahagi dengan total of f. Tapi yang membezakan yang antara yang sebelum ini dengan yang tadi tu adalah nilai x ni lah. So, dia tak ada data yang solid. So, kita kena pakai midpoint. Okay? Kita kena pakai midpoint. Wakil untuk x. Manakala f ni macam tadi juga, f adalah frekuensi. So untuk median pula ah ya guys sini kita kena pakai uh, formula yang agak complicated sikit. Uh, ada banyak dia punya unknown kat sini. So yang pertama sekali adalah LM lah. Uh, so ni median dia punya simbol dia M. So LM adalah lower boundary of median class. So kita kena dapatkan dulu boundary lah. Ada uh, lower boundary yang kita kena dapatkan dahulu uh, of median class. Uh, n pula adalah total frequency kamu boleh kira hasil tambah dia berapa frekuensi F pula adalah cumulative frekuensi B4 eh ada ayat B4 ni B4 median class so basically kita kena dapatkan dulu dia punya median class ini terlebih dahulu median class ni kamu sudah tahu tadi kan total of F bahagikan dengan 2 uh, ni adalah dia punya formula median class yang kita belajar tadi kan sebelum tadi so yang ter yang kedua nya yang kedua terakhir FM ni adalah frequency of class median kita kena kita dapatkan class size ni adalah dia punya size kelas ya 5 hingga 10 ni berapa banyak uh, item dalam sini Okay so itu sajalah untuk bahagian yang kita kena dapat uh, formula ni manakala untuk formula mode pula pun sama juga kita ada uh, berbeza dengan yang sebelum ini uh, LMO ni adalah low boundary of mode class uh, mode class so d1 ni adalah frekuensi yang mode tolak dengan sebelumnya frekuensi yang mod uh, dan juga di dua ni adalah frekuensi mod tolak dengan frekuensi after mod C ni class size lah ok kita terus kepada untuk menjawab bagaimana untuk kita jawab soalan ini. so the following data shows bonus point earned by customer so ni bonus point dia dalam bentuk range so ni number of customer dia dia suruh kita cari so find mean uh, mod dan juga uh, median lah okay. tiga benda ni so kita mulakan dulu untuk mencari nilai uh, min terlebih dahulu so min sama dengan x bar total of fx over total of f ok dah dapat formula baru kita tahu nak buat apa pula so fx yang ni kita tahulah ni adalah number customer ni of course lah ni f adakah ini x so ni bukan x ok X kita dah berubah dah X kita adalah midpoint Nilai yang di tengah-tengah So 5 hingga 10 ni tengah-tengah dia apa So kita kena buat satu re-column extra Midpoint uh, Okay, pelajar-pelajar semua kena salin balik lah Ni kan buat baru kan Macam saya, saya terus buat uh, Dalam soalan dia okay? tapi Kalau kamu sila buat dalam uh, Sila buat jadual baru lah Kita start dengan midpoint terlebih Midpoint kita ni kita ada x. Midpoint x kita boleh kira set siap, siap 5 10 ni tengah-tengah ni berapa? 5 campur 10 kita bahagikan dengan 2 begitu. So nilainya adalah 7.5. Ada juga pelajar yang buat begini eh, kelas 5 campur 10 Bahagi dengan 2 Macam ni. Cara yang salah lah Cara yang betul kita kena ada bracket ini baru betul Kalau tak ada bracket Nanti apa jadi Dia akan bahagikan dengan 2 dulu So 5 campur 5 10 kalau pula Nanti Itu salah tu Okay so kita ni Jawapan ni salah lah Tapi yang sebetulnya adalah 5 campur 10 Bahagi dengan Bahagi dengan 2 Okay Sama dengan 7.5 So 7.5 settle Maksudnya 7.5 ni adalah Hasil tambah 5 campur dengan 2.5 lah So ni pun sama juga 11 Campur 16 Bahagi dengan 2. Kita dapat nilai dia adalah 13.5. So saya tambahkan. 19.5 25.5 31.5 37.5 Okay. So ni adalah midpoint dia. Uh, next one adalah kita dapatkan dia punya fx ni. Hasil tambah fx. So f.x So F kamu yang ini X kamu yang ini So kita darabkan je lah 7 kali dengan 7.5 So kita dapat nilainya adalah um, 52.5 Lalu, total of F, kita perlu dapatkan hasil tambah yang ini juga. So, saya kira yang ini, nilai dia adalah 15. Sembilan 9, 9, Manakala dia punya total of F ni adalah sebanyak Tujuh Puluh Bila dicampur semua kan dapat tujuh puluh Campur semua ni dapat satu lima sembilan So saya boleh totalkan dia Saya boleh bahagikan dia terus Dan dia akan dapat nilainya adalah Dua puluh dua lapan So ini adalah nilai Bagi min Soalan kita boleh start dengan min dulu So kita masuk pula bahagian uh, saya buat dulu median ni eh, class saya try saya buat dulu yang bagi median pula kita try buat dengan median dulu So median pula uh, selesai yang kelas ni untuk bahagian mode uh, sorry bahagian mean selesai sudah So tengok pula bahagian median Untuk median saya buat dekat atas nilai eh. senang sikit nampak So median formula dia sama juga dengan LM campur dengan N over 2 minus dengan F over dengan FM Terutkan dengan C Ok So kita kena faham kelas ni Bila kita nak buat benda ni Untuk bahagian yang melibatkan median ini, Kamu kena tahu kata kunci dia Kata kunci dia yang ini Benda ni median kelas So benda-benda ni semua kamu kena start dengan median kelas lebih dahulu Dan dia perlu ada lower boundary Benda ni lower boundary Kita buat ni class Column ni jangan hafal lah Kalau boleh Kita kena buat berdasarkan Tuntutan dia Kalau dia perlukan lower boundary Kita sediakan lower boundary So Dia kata dia nak median class Median class ni nak dapat macam mana Kita kena dapat dulu dia punya Cumulative frequency Okay So kita kena dapatkan dulu Cumulative frequency so, Saya buat dulu Dia punya CF Cumulative frequency dia berapa Kemudian frekuensi start dengan frekuensi Kita start dengan 7 lebih dahulu 7 campur dengan 12 19 19 campur 14 33 campur dengan 13 46 66 dan juga 7 70 CF settle So lepas EF dia perlukan lower boundary pula So kita buat pula lower boundary so, Saya buatkan lower boundary untuk kamu okay. Kalau ada lower, mesti ada apa kan? So, kita kena buat dua-dua lah kalau boleh. So, saya buat lower dulu. Lower boundary. Dan juga upper boundary. Okay. Lower boundary and upper boundary. Boundary ni maksudnya sempadan. Sempadan ni maksudnya di antara kelas lah Kelas yang pertama dengan kelas yang kedua ni Sempadannya di antara 10 dengan 11 So di antaranya 10 campur 11 bahagi dengan 2 So upper boundary adalah nilai yang kat sini Lower boundary pula nilai yang dekat sini Saya tak tahu nilai kat sini sebab saya tak tahu sempadan kelas dia yang sebelah kiri dia Tapi kita boleh agak yang sebelah kanan ni Yang bahagian upper ni So upper ni kita mulakan dulu dengan upper yang mulakan dengan lower dulu eh Mulakan dengan apa? 10 dengan 5. 11 ni kita cari titik tengah dia. 10 campur 11 bagi 2. Dapat yang lain 10.5. Ni adalah 10.5 kat situ. Okay. Maksudnya dia punya boundary dia di antara 10 hingga 11 ni adalah tambahan 0.5. Kalau dia tambah 0.5 di depan, maka dia kena tolakkan pula 0.5 di belakang. So 5 tolak dengan 0.5 kamu akan dapat nilai dia 4.5 so lower boundary dia adalah 4.5 ok kat sini pula yang 11 ni sebab dia tambah 0.5 kan so korang tahulah nilai dia adalah 16.5 22.5 28.5 so ni adalah apa boundary mana lower boundary pula kamu boleh salin lah 10.5, 16.5 ni ke bahagian bawah 9.5 ok selesai so kita dah lengkapkan bahagian yang ini so bolehlah kiranya kita menjawab soalan yang melibatkan yang ni pula MLM LMU ni So saya labelkan siap-siap senang Lower boundary of median class. So kita kena dapat dulu ke median class dulu. Median class so median class median class sama juga dengan total of F bahagi dengan 2. Total of F dia adalah 70. 70 bahagi dengan 2 sama dengan 35. Di manakah 35? 35 adalah berada di 35 eh. Sini lah 34 sehingga dengan 46 So 35 berada di sini So ini adalah Saya senang kalau kita pakai uh, Kat sini lah area sini kan So saya pun buatlah Satu Garisan Untuk mewakilkan Bahagian ini Supaya kamu nampak Kita tak Kita dah labelkan siap-siap kan Kalau ada highlighter lagi bagus lah Saya tak ada highlighter okay. So ini adalah dia punya Dia punya nilai yang kamu akan masukkan dekat sini So bila kamu dah label kat sini Senang kita nak tengok seterusnya okay. So ini adalah median class Median class ni adalah 23 Sehingga dah 20 8. Inilah median class dia. So, dikatakan kat sini LMO, LM sorry. LM. LM adalah lower boundary of median class. Ini median class kamu. Apakah lower boundary dia? Inilah 22.5. So LM ni adalah 22.5. Okay, campur dengan lower boundary dia 22.5. Okay. So, campur dengan bracket, kita pakai N. N ni adalah total frekuensi. Total frekuensi kita adalah 70 So, 70 bahagi dengan 2 Tolak dengan F F kita ni adalah Cumulative Frequency Before Median Class Ini Median Class kamu Ini Cumulative Frequency dia 46 Tapi, dikata Before Sebelum Median Class Sebelum ni adalah 33 lah Tolak 33 di sini Bahagi dengan FM FM adalah Frequency of Median Class Median Class kamu ni apakah Frequency dia? 13 So, nilainya adalah 13. C pula adalah size kelas. Mana size kelas? Size kelas ni jangan ambil 5 tolak 10. 10 tolak 5, salah. Kita kena ambil kat sini. Ni, size kelas dia. 11 tolak 5. 11 tolak 5 sama dengan 6. Okay? So, dia punya size kelas ni adalah 6 kat situ. So, nampak? Kita dah siap dah benda ni. So, kita kira terus. Buat dulu bahagian dalam ni selesaikan dulu di bahagian dalam ni 70 bahagi 2 Settle Tolak dengan 33 Bahagi dengan 13 Kali dengan 6 Ni kan Campurkan dengan 22.5 So jawapan kamu 23.4 23.42 ni logik ke tidak? 23.42 ni mestilah dalam lingkungan ini 23 hingga 28 ni kalau dia punya lingkungan dia 23, sorry, 22.5 hingga 28.5 ni lingkungan dia. Kalau 23.242 ni luar daripada nilai ini maka salah lah. Terlebih atau terkurang daripada nilai yang boundary ni. Okay. So jawapan ni, ni lah jawapan untuk median. Siap sudah lah. Bagaimana pula untuk kita jawab soalan yang melibatkan mod pula. Okay, kalau mod saya buat kat bawah ni lah. So, yang mod saya salin dulu soalan dia, dia punya formula LMO campur dengan bracket D1 over D1 campur D2 C ok so formula kat sini so LMO ni lower boundary of mod class, so kita kena dapatkan dulu dia punya mod class, mod class ni kita kena kira dulu lah siap-siap apakah mode class. Mode, mode class ni highest frequency. Siapakah yang mempunyai highest frequency? Frequency dia adalah 14. Ni paling highest sekali frekuensi dia. Okay, kamu tak payah nak tengok cumulative lah. Tengok yang kat bahagian frequency punya column sebab dia mode class. Mode ni adalah the highest frequency. Siapakah yang mempunyai highest frequency? Yang ni lah 14. So kita ambil lah pen. Pen lain lah kalau ada eh. Okay, highlighter. Okay. So, highlighter ni saya highlightkan. So, ini adalah mod class. Okay, mod class. Okay. So, kita start lah. Mod class ni LMO, lower boundary of mod class. Apakah lower boundary dia? Lower boundary dia adalah 16.5. So, saya start dengan uh, Jawapannya adalah 16.5 Campur dengan 16.5 Campur dengan D1 D1 ni frekuensi mod Tolak dengan frekuensi sebelum Frekuensi mod yang ni 14 14 Tol D1 kan eh. So D1 Sama dengan 14 Tolak yang sebelum Before Before 12 lah sama dengan 2. D2 pula adalah frekuensi mod 14 ni tolakkan dengan yang after. After ni 13. So 14 tolak 13 sama dengan 1. So kita masuk kat sini D1 sama dengan 2 bahagi dengan D1 campur D2. 2 campur 1 bahagi dengan C. C kita ni adalah size class. Size class ni macam tadi juga 5 kat tolak Say 11 tolak 5 ataupun 17 tolak 11 ke 23 tolak 17 ke semua sama je, jawapan ni adalah 6 so 6 di sini so kita kirakan selesaikan dalam bracket dahulu 2 bahagi dengan 2 campur 1 kali dengan 6 campur dengan 16.5 so 20 20.5 okay. 20.5 ni logik tidak, 20.5 ni sebenarnya logik mod kelas kamu ni adalah 17 sehingga 22. So ni mod kelas kamu. Mod kelas sama dengan 17 sehingga 22. So 20.5 ni berada di dalam mod kelas lah. So jawapan ni adalah 20.5. So, siap je lah jawapan ni. Itu sahaja untuk uh, soalan ini. Kita tengok satu sign example. And then kita habis sudah lah untuk lecture kita untuk kali ni. Alright, so kita masuk kepada yang uh, example yang terakhir iaitu masih dalam uh, group grup data so sama macam tadi juga kita disuruh cari mean mode median untuk uh, table ini so apa yang kamu boleh buat adalah bila nampak soalan macam ni kita kena buat uh, formula dahulu lah kita selesaikan dengan menggunakan formula dahulu mean sama dengan x bar, x bar sama dengan total of fx over total of f kita, bila kita nak buat kolom ni, uh, baca-baca semua, kita jangan hafal lah. Kita jangan hafal. Kalau boleh, kita buat berdasarkan keperluan. Uh, keperluan soalan. Contohnya keperluan soalan kita ni perlu kita dapatkan nilai F. Total of frequency. Kita boleh dapatkan total frequency terlebih dahulu. So, kita boleh campurkan 14 jam. So 200 So sekarang dah boleh letak nilai dia adalah 200 di bahagian bawah ni okay. So seterusnya kita tengok apa pada bahagian atas ni Kita perlukan F Hasil tambah F dan juga hasil tambah X ni So X ni X ni apa? X ni adalah Nilai yang di sini sepatutnya Tapi soalan ni dalam bentuk interval Dalam bentuk grouping Tak ada solid nilai number yang sebenar So kita wakilkan dia dengan nilai midpoint So midpoint ni adalah titik tengah di antara semua ni So 6.2 Campur dengan 6.4 Kita bahagikan dengan 2 Dapat nilai ni 6.3 So 6.3 6.6 Okay So kita dapat midpoint sudah So midpoint dah dapat Ini adalah X Kita labelkan siap-siap Ini adalah F So kamu boleh pakai kiraan yang seterusnya Kita dapat nilai fx pula Untuk fx 14 Okay, so ini adalah fx So dapatkan saya hasil tambahnya Si tambahnya ni, nombor delapan. Ok. Satu so, Okay. So ini adalah dia punya nilai dia 1398.6 bahagi 200 So kamu dapat nilai min adalah sebanyak 6.993 Nilai dia punya uh, min dia ni uh, Dapat min ni kita masuk pada yang bahagian yang kedua Bahagian kedua kamu ni kita nak dapatkan dia punya bahagian alah Kita buat dulu eh Bahagian median lah terlebih dahulu So median ni kamu kena dapatkan pula Ah, tak perlu ambil mod dalam dulu eh, kelas Ok, mod Formula dia adalah MO sama dengan LM Campur dengan D1 over D1 plus D2 See, ni formula dia So, lower boundary of median class Lower boundary, dapatkan dulu lower boundary Saya buat dulu lower boundary dulu So, lower boundary dengan apa boundary kita buat siap, -siap terus-terus dua-dua ni okay. so, kita buat dulu apa boundary apa 6.4 dengan 6.5 so di antaranya 6.4 campur 6.5 kita bahagikan dengan dua dapat 6.45 So tambahan 0.05 di depan lah 6.7 jadi 6.75 7.0, 7.05 7.95 tak lain pula eh takpelah so lower boundary pula adalah kalau lebih ni 0.5 maka dia akan tolak 0.05 dia jadi 6.15 6.45 6.75 okay. so, 7.05 7.35 dengan 7.65 lah okey sorry dia punya kedudukan dia So last but not least adalah yang Okay tu je kan cukup-cukup Okay so kita masuk pula kepada bahagian Hmm Kiraan data Okay So LMO ni Low bomb of median class uh, Mode class So mode class kamu ni apa Mode class Kita kena dapatkan dulu Mode class kita tengok yang mana Paling highest frekuensi Yang inilah paling highest So saya levelkan saya siap Ini Adalah ni mode class okey 6.8 hingga 7.0 6.8 until 7.0 bila dapat benda ni kita boleh terus masukkan nilai LMO dia lower boundary of mode class 6.75 campur dengan D1 D1 dia adalah yang ini present tolak dengan before 54 minus dengan 46 So 54 minus 46 adalah 8 Dan kalau D2 pula adalah 54 tolak after 42 So 54 tolak dengan 42 Sama dengan 12 So yang atas 8 So 8 campur 12 kali dengan C C pula adalah datanya Kita boleh kira yang Sinilah, tolakkan so, 6.5 tolakkan dengan 6.2 0.3 So nilai kat sini adalah 0.3 kat situ so, sama juga dengan kita boleh kira terus kira dalam bracket dahulu 8 campur 8 bahagi dengan 20 kali dengan 0.3 campur dengan 6.75 So jawapan ni adalah 6.87 So ini adalah Mod lah Ini adalah mod Siap sudah mod Kita masuk pada bahagian median pula okay. So untuk median ni macam biasa, kalau median, kita kena buat formula dulu LM sama dengan Campur dengan n over 2 minus dengan oh f besar bagi dengan fm kali c okey so ini formula dia So, kita start dulu dengan dapatkan dulu median class Median class total of f bahagi 2. Total of f dia 200. Bahagi 2 sama dengan 100. 100, -100 ni kita akan refer cumulative frequency. Tak ada lagi kan kolam dia. So, kita tambah satu lagi kolam cumulative frequency. aktif frekuensi tengok kat sini, 14 start dengan 14, 14 campur 46 60, campur 54 114 campur dengan 42 so ini kumulatif frekuensi dia di manakah 100 ini berada okey 100 ini akan berada dalam ni nak kan so ini 61 sehingga 100 so dia berada kat sini juga so mode class pun di sini median class pun di sini juga saya buat dua kali Layar ni kan okay. so, ini adalah median class ni pun median class juga So median kelas kita ni adalah berada dalam 6.8 sehingga 7.0 juga So kat sini kita boleh terus dengan uh, kita dapatkan nilai Inilah LM ni So lower boundary of median class Lower boundary dia adalah 6.75 6.75 plus dengan N kita ni adalah 200 bahagi 2 Tolak dengan F f ni adalah kumulatif frekuensi before median class sebelumnya adalah ni kumulatif frekuensi punya uh, untuk bagian median class tapi kata sebelum sebelumnya 60 tolak 60 bahagi dengan frekuensi of median class 54 kalikan dengan c c 6.2 6.5 tolak 6.2 0.3 siap so kita kira set siap 200 bahagi 2 tolak so, 60 bahagi 54 kali dengan 0.3 campur dengan 6.75 so jawapannya adalah 6.972 so ini adalah median so ini adalah median median ok so siap sudah lah untuk soalan Okay so kita tengok soalan pasir soalan pasir sebelum ni kebanyakan soalan-soalan ni digabungkan dengan soalan measure of dispersion ni uh, so so ni adalah soalan soalan yang uh, raw data lah eh soalan bentuk yang pertama raw data ni adalah dia punya jawapan dia Seterusnya adalah Kita tengok Soalan Sama juga Ini adalah soalan yang Bentuk pertama Raw data Ni dia punya jawapan dia Di sini adalah bentuk Bentuk yang kedua okay, Tapi soalan ni dia campurkan uh, Measure of dispersion dengan measure of uh, Central tendency Central eh. tendency dengan measure of dispersion So biasanya kita jangan tengok yang ni lah Kamu boleh buat yang tu Jawapan ada di sini Di bahagian bawah ni jawapan dia okay. So ini adalah bentuk yang ketiga okay. Ini tahun 2016 okay. Oh Ini soalan dia Ini dah campur measure of uh, center tendency Dan juga measure of dispersion Ini bila kita belajar Kita akan belajar next class, next class Variance and standard deviation So ini adalah bentuk yang ketiga Bentuk yang ada class interval ni jawapan dia kau boleh tengok so ini pun boleh juga boleh guna juga pakai untuk latihan untuk soalan yang seperti ini okay. Okay, Jawapan Okay, kelas saya rasa itu saja untuk uh, kelas untuk hari ini. Saya ucapkan uh, terima kasih, kita akan jumpa lagi. Terima kasih.